kau cakap? Kau nak cakap. Okey, sekarang kita berada di Fukui Daigaku. Sekarang ni Fukui Festival, Fukui Daigaku Festival sedang berlangsung. Jom kita tinjau. Pusing-pusing, kita start di sana dulu. Ya. Kalau video sedap. Bateri banyak, sedap tengok. Thank you.
KYB. Kedai ni slow eh. Orang-orang hidup. Have they put us? Video ni. Video. Ha, go go. Video lah. Ya bye. Hey. Yang gak baik. Segan lah. Macam barang ni lah, kerasa kan. Sakihin. Wah. Eh, sebarang tu lah. Iseng kot. Ya aku yang jadi goju kan. Ya aku yang goju. Konsep je yang berhenti je. Cik, oh pakcik. Tengok konsep lah, cik. Konsep. Kurang sikit ni. Kising. Kising ni apa? Nyanyi je tak dengar. Mana? Okay, stop. Teruk ni, okay. Merah tu macam minum sake. Haa, muka merah tu. Haa, memang kan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.